Amin amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat pagi malaysia masyaallah subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar, 8 Ogos 2022, 882022 bersama dengan 10 Muharram, 1444 Hijri. Alhamdulillah hari ini, hari Ashura, 10 Muharram. Allah kepada anda yang berpuasa hari ini, puasa sunat, alhamdulillah syukur. Tahniah dan syabas saya ucapkan daripada sebelum uh, subuh. Tadi dah bangun untuk sahur, kemudian dengan solat sunatnya, solat fardu subuh. Dan uh, dengan zikir-zikirnya, dengan bacaan yasin, mengaminkan doa para ustaz kita pagi ini alhamdulillah tahniah saya ucapkan dan mudah-mudahan puasa bukan sekadar menahan diri dari lapar dan dahaga bukan juga sekadar menahan uh, dari segala hawa nafsu yang tidak baik itu tetapi yang mendidik jiwa kita mudah-mudahan dapat mendidik jiwa kita menjadi orang-orang yang lebih sabar dan sentiasa bersyukur amin ya rabbal alamin insyaallah sama-sama kita doakan Baiklah pagi ini rakan-rakan uh, Facebook saya saya ingin mengalu-alukan kehadiran mereka di Facebook TV Alidra pagi ini. Alhamdulillah terima kasih sebelum live tu sudah pun ada uh, di uh, Facebook TV Alidra. Terima kasih Puan Latipa, terima kasih Puan Dahlia, Encik Rosdin Samah seperti biasalah. Puan Hasnah dan sebagainya. Alhamdulillah kesemuanya terima kasih atas segala sokongan anda. Uh, terima kasih tidak berbelah bagi daripada kami TV Alidra. Alhamdulillah dan juga seperti biasa juga setiap pagi dengan matlamat kita. Hari ini kita ada sesunat syukur Alhamdulillah dah dapat pahala tapi kita bangun je pagi-pagi tu dah hopefully lah harap-harapnya semua dah ada dah matlamat kita bina syurga di rumah bina rumah di syurga dan sama-sama kita seisi keluarga untuk berkumpul di Jannatul Firdaus amin ya rabbal alamin baiklah jom sama-sama kita selami kisah yang sepatutnya kita baca faham amal hari ini bukan sekadar untuk berpuasa tetapi kita nak memahami apakah yang berlaku pada 10 Muharram uh, uh, yang lalu 10 Muharram tentang kisah yang perlu kita uh, faham uh, jalan ceritanya bukan sekadar untuk berpuasa sahaja kadang-kadang ada setengah orang tu tahu sebab apa puasa setengah tu uh, mungkin kerana yalah mak ayah kita puasa sahabat-sahabat kita puasa mungkin takkan kerana trending kot mustahil okey <laughs> baiklah sama-sama hari ini kita nak menyelami beberapa ayat pilihan kita insya-Allah insyaAllah mudah-mudahan sempat ayat 52 ke 68. boleh terus ke halaman 369 dalam kitab suci Al-Quran. apa surah asy-syu'ara insyaallah sama-sama kita nak bersama dengan jurulatih utama tadabbur center tak lain tak bukan yang dihormati ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman assalamualaikum ustaz selamat Waalaikumsalam pagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh masyaallah saya dah lama tak bergandingan dengan ustaz kan bila <laughs> nak nak introduce dah mula fumble dah mula Ablam nervous dan sebagainya, masyallah baiklah uh, ustaz sebelum kita pergi dengan uh, lebih jauh lagi berkenaan dengan hari uh, Ashura kenapa kita berpuasa dan sebagainya ustaz kita nak tadabur ayat 52 hingga ke 68 tetapi uh, sebelum kita selami ustaz uh, kita nak tahulah ustaz kenapa kita berpuasa hari ini uh, kerana ada yang mengatakan bahawa Nabi bertanya mengapa uh, mereka berpuasa. Lalu dijelaskan Yahudi bahawa ia hari Musa puasa setiap tahun kerana meraihkan kemenangan mereka ke atas Fir'aun di Laut Merah. Mohon penjelasan daripada ustaz. Silakan. Terima kasih Puan Farah Diana. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi Atau wabarakatuh usana. kepada semua para penonton setia TV Al-Hijrah bertemu semula alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim pun farah ya bila nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah di antara yang nabi telah dapati ada pada orang-orang yahudi di madinah adalah setiap kali 10 muharram -hmm. mereka akan berpuasa lalu nabi ini bertanya mengapa kalian berpuasa pada hari ini Lalu dijelaskan oleh orang-orang Yahudi bahawasanya inilah hari di mana Allah memenangkan Musa ke atas Fir'aun uh -huh. Dan memberikan kelebihan kepada Bani Israel uh -huh. Lalu kami berpuasa pada hari ini ta'ziman lahu untuk membesarkan hari tersebut dan bersyukur Tiba-tiba uh -huh. Rasulullah berkata selepas mendapat informasi tersebut Nabi berkata, Nahnu awla bimusa minkum kami sebenarnya lebih berhak ke atas Musa berbanding kalian. Lalu Nabi memerintahkan kaum muslimin untuk turut sama berpuasa pada 10 Muharram, Ashura, Ashara, Ashura hari ke-10 dan Tasua semalam, hari yang ke-9. Jadi apa yang kita belajar di sini Nabi bila baginda tidak jelas tentang sesuatu perkara, baginda berani bertanya dan sekarang baginda bertanya kepada orang-orang Yahudi. Ini sikap penting perlu ada pada kita. Jangan mudah jas orang bertanya terlebih dahulu. Dan yang kedua kita dapat lihat apa yang baik daripada orang lain dan ia berasaskan kebenaran. Kita boleh untuk mengambilnya sebagai pelajaran. Kekadang daripada orang-orang Yahudi ini banyak cerita-cerita batil. Tiba-tiba Nabi mengiyakan cerita tentang 10 Muharram. Ini menunjukkan Nabi ini bersikap objektif. Jangan semua benda asal daripada orang lain bukan orang kita ditolak mentah-mentah. Kerana bila Nabi mengiyakan 10 Muharram sebagai hari kemenangan Bani Israel di Laut Merah, ini menunjukkan peristiwa ini benar-benar terjadi pada 10 Muharram. Jadi itulah antara sebab kita berpuasa pada hari ini, Puan Farah. Itulah dia antara sebab kenapa kita berpuasa hari ini. Masya Allah, baiklah. Uh, Ustaz, kita nak uh, menyelami, menghayati kisah uh, apa yang berlaku uh, pada malam Nabi Musa AS diperintahkan oleh Allah SWT untuk keluar daripada Mesir. Hmm. Okey uh, setelah uh, gagal memberi uh, apa uh, uh, me menyuruh Firaun untuk memeluk Islam kembali hmm. ke jalan Allah dan sebagainya bersama dengan bala tenteranya uh, kaum-kaumnya dan juga uh, ini satu kisah yang perlu kita uh, fahami kita hayati ter terlalu banyak pengajarannya kalau kita baca sekali lalu pun kita dah mula memahami apatah lagi hmm. kita menyelami dan juga mentadaburnya baiklah okay. saya mulakan dengan asy ayat yang ke 52 sama-sama kita selami bismillahirrahmanirrahim Allah berfirman dan kami wahyu kepada nabi Musa hendaklah engkau membawa hamba-hambaku kaummu keluar pada waktu malam sesungguhnya kamu akan dikejar oleh Firaun dan tenteranya sedekallahul azim ustaz nabi Musa alaihi salam ni dikurniakan banyak mukjizat daripada hmm. Allah subhanahu wa taala tetapi dalam tempoh lebih kurang 30 tahun ustaz ya Uh, masih lagi tidak boleh uh, mengislamkan Firaun dan juga bala tenteranya membawa mereka ke jalan Allah dan sebagainya hmm. jadi diperintahkan pada malam ini untuk keluar dari Mesir. Apa cerita Ustaz silakan? Ceritanya adalah Musa alaihissalam telah dikurniakan Allah pelbagai mukjizat hmm. untuk tujuan memberikan kehidupan kepada hati Firaun dan menteri-menterinya dan kerajaannya ternyata gagal. Mm -hmm. Semua mukjizat itu tidak boleh menembusi hati yang amat keras lebih keras Allah. daripada batu ini. Mm -hmm. Lalu Allah memberikan ilham, Allah memberikan wahyu Musa masuk untuk check out. <laughs> masuk untuk meninggalkan Mesir. Faham. Enough is enough. Mm -hmm. Mereka sudah melampau tinggalkan Mesir, aku ada rencana kepada Firaun. Wa auhayna ila Musa an asri bi'badi bi innakum muttaba'un. Wahai Musa, aku perintahkan kamu untuk keluarkan seluruh ibadi, seluruh hamba-hambaku Bani Israel, keluar pada malam ini untuk menuju keluar daripada Mesir. Dan Allah sebut kalian pasti akan dikekori. Cerita Quran bukan hanya cerita sejarah. Betul. Kalau kita perhatikan betul-betul ada pengajaran di sini. Allah mahu Musa keluarkan Bani Israel pada waktu malam. Kenapa malam? Kenapa tidak siang? Yeah. Karena malam ini risiko kantoi nya agak rendah, risiko dikenal pasti oleh SB dan kamera CCTV Firaun lebih rendah berbanding yeah. siang. Jadi Musa dididik Allah agak berstrategi. Allah mendidik kita yang membaca kisah Musa hmm. agak sentiasa tidak bersifat bagaikan melepaskan batu di tangga dalam perancangan-perancangan. So elak bahaya, jangan hanya berdoa memohon agar elak bahaya tapi tidak disusuli dengan rencana yang teliti. Tetapi pada masa yang sama, ayat ini mengajar kita jangan jadi orang yang bergantung 100% pada strategi. Kerana strategi kamu, apa pun strategi kamu, kamu tidak akan terlepas daripada takdir Tuhan, iaitulah kamu akan akhirnya diekori yakni bertembung dengan Firaun. Jadi ayat ini mengajar kita ya mulakan hari-hari anda dengan strategi untuk mengelak bahaya, untuk capai kejayaan. Tetapi pada masa yang sama jangan jadi orang yang bergantung sepenuhnya kepada ilmu, idea, strategi dan lupa di sana ada kuasa yang boleh mengatasi idea kita di sana ada per, ada perkara boleh berlaku di luar kawalan kita iaitu takdir-takdir yang kita namakan keburukan tetapi sebenarnya rencana daripada Tuhan Ya, itulah strategi, strategi juga Ustaz Zain. Tapi jangan lupa Allah lah sebaik-baik perancang. Betul. Itu yang pastinya. Baiklah, uh, saya tak nak ganggu jalan cerita sebab makin lama dia makin menarik, <laughs> makin best hmm. untuk kita selami, hayati dan memahami jalan cerita ini. Baiklah, uh, kita terus ke uh, ayat yang ke-53 dan juga ke-54. Uh, Okey, saya bacakan terjemahannya. Setelah mengetahui keadaan itu, maka Fir'aun mengutus orang-orangnya ke bandar-bandar negeri Mesir untuk mengumpulkan tenteranya sambil berkata, sesungguhnya orang-orang Musa itu adalah golongan yang kecil. Allahu Akbar, masih lagi dengan dengan angkuhnya, dengan egonya. Baiklah, dua ayat ini Ustaz membuatkan kita uh -huh. berfikir uh, pada awalnya, Kenapa uh, dah tahu perancangan uh, kita dia dah tahu dah kan tentera dia ke SB dia ustaz malam tu dah tahu dah <laughs> jadi uh, okey dah dapat berita Nabi Musa alaihissalam Bani Israel ada yang dah mula melarikan diri dan sebagainya kenapa Firaun tidak tangkap dan juga halang terus Betul. Nabi Musa alaihissalam dan kaumnya terlebih dahulu dan juga uh, kita nak mengetahui juga uh, uh, apa ni ha maksud daripada ayat yang ke-54 ustaz ada Syaratima. satu ayat di ya. situ uh, saya bacakan sikit ustaz Uh, Inna ula ilasyir lasyir dhimatun qalil ya. lasyir dhimatun itu ustaz apa mm -hmm. apakah yang sebenarnya jalan ini? Ya. Firaun dalam Quran bukan hanya satu figura dalam sejarah mm -hmm. kalau kita baca betul-betul Quran kita faham uh, selok belok bahasa dan susun atur kalimah kita akan memahami ini taktik ahli-ahli politik yang kafir uh -huh. untuk menyekat kemarahan Islam zaman berzaman. Kita sering kali digambarkan Firaun ini sebagai pemerintah dan penguasa yang agak dungu, tak berapa bijak merencana, uh -huh. tetapi uslub al-Quran, pendekatan al-Quran, penggambaran dalam al-Quran nyata sebaliknya. Uh -huh. Anda dapat lihat Firaun ini seolah-olah dia tidak tergesa-gesa nak serbu dan serang Bani Israel... Yang dikatakan 100 ribu lebih, 200 ribu lebih uh, Puan Farah mm -hmm. yang Asyad nak Allah. berkumpul untuk check out mm -hmm. daripada Mesir. Fir'aun SB walaupun anda berkumpul pada waktu malam ikut arahan Nabi Musa AS, jumlah anda bukan 10 orang. Mm -hmm. Jumlah anda bukan 100 orang, 100 ribu orang mm -hmm. berkumpul pada 2-3 pagi sekalipun kita tahu dia duduk mana. Mm -hmm. <laughs> Jadi SB memang buat kerja mereka. Tetapi isunya adalah kenapa Firaun tidak cantas lebih awal? Ya. Yeah. Kenapa Quran kata fa'ar salah Firaun? Kenapa baru Firaun mengambil tindakan untuk memanggil polis-polis dan bala tentera beliau? Sebenarnya ini kelicikan, kejeniusan dan kebijaksanaan beliau. Mm -hmm. Pertama sekali, dia nak serang Bani Israel secara apa yang disebut hari ini sebagai uh, uh, satu bentuk serangan mengejut bunuh sekaligus, mm -hmm. dia tak boleh tunjuk depan rakyat. Oh okay. rakyat boleh bersimpati. Mm -hmm. Ya. Jadi dia mesti menghukum Bani Israel sekaligus 100 ribu orang mm -hmm. dalam bentuk seakan Hiroshima Nagasaki. Mm -hmm. Dia mesti tunjukkan tanpa sempat rakyat ambil gambar. Mm -hmm. Sebab kalau ini viral, orang sempat video sebar reputasi Tiraun akan terjejas dan dia boleh menghadapi bahaya kerana rakyat bersimpati dengan apa yang terjadi kepada Bani Israel serangannya begitu ganas telah berlaku jadi Firaun mesti lakukan serangan ini di luar daripada bandar so bagi Firaun <tuh> biar biar Musa bawa Bani Israel pergi jauh-jauh lagi jauh mereka pergi daripada rakyat aku daripada aku punya netizen warga aku ni lebih selamat daripada viral supaya reputasi aku tidak terjejas yeah. bila aku lakukan serangan itu. Dan yang kedua, Firaun ini mempunyai kuda-kuda yang laju. Tentera-tentera yang tangkas. Jadi, demo pergilah dengan berjalan kaki. Wahai Bani Israel, ada orang tua, ada wanita, ada kanak-kanak. Laju setakat mana kamu boleh pergi? Pergilah bergerak 2-3 pagi. Pukul 8 pagi aku serang. Sekejap aku dah sampai pada korang. Aku boleh lakukan Hiroshima Nagasaki. Aku boleh bom korang. Aku ah, boleh serang kan. korang. Sekelip mata saja Jadi, itu rencana licik Fir'aun. Ya, strategi firaun dan juga uh, nampak bijak juga dekat situlah sebenarnya hmm. baiklah tapi sepandai-pandai tupai melompat akhirnya Betul. jatuh ke tanah jua kita akan sambung jalan ceritanya apakah yang berlaku kepada nabi Musa alaihi dan juga firaun adakah berjaya uh, menangkap dan juga membunuh uh, nabi Musa alaihi dan juga puak bani Israel baiklah kita sambung selepas ini dalam assalamualaikum Alhamdulillah masih lagi bersama dengan saya Faradiena Anwar dan juga yang berbahagia Ustaz Syahri di sebelah saya. Baiklah, kata-kata uh, daripada uh, Puan Rafidah Siddiq di Facebook TV Alifrah pagi ini mulakan hari dengan strategi, ada idea, idea untuk capai kejayaan namun jangan lupa di luar sana ada rencana dari Allah Subhanahu Wa Taala yang lebih baik. Masya-Allah. Hmm. Baru blog yang pertama kan kita dah dapat dah sikit-sikit pengajaran Sya. dekat situ. Baiklah. Saya nak teruskan uh, soalan saya kepada Ustaz Syahri hmm. tapi Ustaz lupa tadi <laughs> ha, nak nak memberikan penjelasan berkenaan dengan uh, ayat pilihan saya tadi, Lashir Zimah apakah La maksudnya Ustaz? Ini antara kalimah yang rare, anda jumpa kali ini sahaja dalam Quran ayat hmm. yang ke-54, anda okay. tak jumpa kat tempat lain jadi, syirzimah ni dia berasal daripada Thaubun Syaradhim, iaitulah uh, kain koyak daripada baju, hmm. bila sesuatu kain yang sudah terkoyak daripada baju lusuh, Puan Farah guna untuk apa? Kain buruk? Kain buruk untuk lap kaki, hmm. untuk lap air tumpah, hmm. itu standard Bani Israel di mata Firaun dan kerajaan Mesir. Hmm. Depo ni alas kaki kita je. Hmm. Okay. Depo ni hanyalah umpama sampah. Okay. Kerana anda tak guna dah kain yang terkoyak daripada baju yang asal, melainkan anda gunakan hanya untuk mengelap kaki. Hmm. Itulah uh, cara mereka melihat bani israel begitu hina apa yang mereka lakukan kepada bani israel jadi kalimah ini adalah satu bentuk ucapan untuk menunjukkan betapa kotornya busuknya bani israel ini kepada penduduk kibti mm -hmm. penduduk uh, mesir mm -hmm. itu itu di sherima itu dia deep sangat eh sebenarnya ayat tu. Okey, baiklah. Kita akan beralih ke Asy-Syu'ara ayat 55 ke 56. Uh, saya bacakan di sini di mana kita boleh nampak perasaan amarah uh, marah, marah Firaun itu dah membuat-buat di situ. Dan sesungguhnya mereka melakukan perkara yang menyebabkan kita marah dan sesungguhnya kita semua sentiasa beringat dan berjaga-jaga masya-Allah. Baiklah, uh, jelas kemarahan Firaun terhadap kaum Bani Israel dan juga Nabi Musa alaihissalam dan menganggap sebenarnya mereka sebagai ancaman ya. Biarpun Firaun ketika itu menguasai Empire yang sangat digeruni Walaupun hmm. empire-nya berjaya Ustaz Tapi hmm. dia masih lagi ada perasaan takut-takut Dan juga perasaan Betul. marah itu silakan Ini sebenarnya ucapan Firaun di hadapan bala tentera beliau Yang telah disatukan, yang telah didatangkan Daripada pelbagai bandaraya-bandaraya di Mesir Disebut oleh Ibn Ashur rahmatullah alaih Menurut sejarawan ada 15 bandaraya-bandaraya maju moden di seluruh Mesir di bawah pimpinan Firaun. Jadi Hashirin, hasir seluruh yang terbaik, komando-komando yang terbaik telah diarahkan berkumpul di Memphis, diarahkan berkumpul di pusat pentadbiran kerajaan Mesir Firaun daripada seluruh 15 bandaraya ini. This is the best Amis. Yang dikumpul oleh Firaun lalu untuk dia menang dalam perlawanan dengan Musa ini final attack ini dia kena bagi ucapan motivasi dulu okay. so inilah ucapan motivasinya okay. tadi dia hina surdzimah dan sekarang dia kata wa innahum lana laghaidun di mana Firaun cuba melukis painting Islam as the new enemy Firaun cuba gambarkan Bani Israel ini telah menyebabkan kita marah kita tidak boleh biarkan mereka ini mengganggu ketenteraman keharmonian hidup kita. Ceritanya begini tuan-tuan, tengok ya macam mana propaganda Firaun. Apabila Firaun menolak uh, usul ataupun desakan daripada Nabi Musa agar mengaku di sana ada Tuhan dan bukan beliau, Tuhan itu esa. Dan beliau juga menolak usul dan desakkan Musa agar membebaskan bani Israel. Allah datangkan kepada Firaun pelbagai mukjizat, tetapi satu persatu ditolak oleh Firaun. Lalu Allah datangkan mukjizat dalam bentuk fenomena alam yang ajaib. Allah datangkan kemarau. Allah datangkan taufan. Allah datangkan kata. Allah datangkan kutu. Allah datangkan darah. Allah datangkan belalang pelbagai bentuk fenomena alam tidak berlaku serentak one by one one by one lalu dengan musibah yang menimpa Mesir pelbagai bentuk musibah yang ni jadi poin Firaun tengok ni Musa dia bawa bala pada Mesir sedangkan mereka terlupa yang memulakan bencana di Mesir kamu wahai Firaun mm -hmm. kamu sembelih ratusan ribu anak-anak oh. lelaki Bani Israel tanpa sebab kamu ustaz dulu perlawanan ini bukan Nabi Musa. Jadi ini yang menyebabkan uh, Firaun berkata uh, mereka menyebabkan kita marah dan juga wa inna la jamiun hadirun iaitu lah Firaun cuba nak gambarkan Bani Israel juga ancaman kepada kedaulatan negara mereka cuba nak kudeta ha tahu kudeta kan mereka cuba nak bersatu untuk gulingkan kerajaan ini mereka tidak mahu orang-orang kibeti -orang menguasai kerajaan mesir ini amboi um, ucapan memang mana-mana orang nak bagi perlawanan nak bagi pertarungan nak bagi peperangan memang kena ada ucapan motivasi dia dan sekarang depan mata kita Allah menggambarkan ucapan Firaun um. Allahuakbar Makin lama makin deep Makin lama makin seronok pula Kita nak selami Ayat-ayat uh, yang seterusnya Baiklah Kita terus ke ayat yang ke-57 Ke-58 Sebenarnya ada peringatan Atas segala nikmat yang Allah berikan Baiklah Dengan sebab itu Maka kami jadikan mereka Fir'aun dan tenteranya keluar Meninggalkan kebun-kebun Dan mata air Dan juga khazanah-khasanah kekayaan Serta tempat tinggal yang mulia Setelah dikumpulkan The best army Macam Ustaz mm. cakap tadi tu Maka mereka pun dah mulakan uh, Strategi mereka Untuk spy Nabi Musa AS Bersama dengan Mereka yang mengikut Nabi Musa AS baiklah ustaz. Uh, kalau kita sebut tentang kerajaan Firaun, Firaun sendiri, menteri-menterinya, kerajaannya apa yang mereka tak ada? Semua ada ustaz. Semua ada. Tetapi kufur akan segala nikmat yang Allah berikan dan juga apa sebenarnya yang Allah uh, ingin sampaikan, pengajaran dan juga peringatan kepada kita atas ayat-ayat hmm. yang kita bacakan tadi ustaz. Kekadang ada satu hari dalam hidup kita kita meraih pendapatan paling tinggi. Allahu akbar ataupun kita mendapat pujian paling ramai pengikut kita. Allah betul tu ustaz. Ataupun kita mendapat tepukan paling gemuruh. Ya. Mm -hmm. Tetapi itulah juga hari terakhir kita. Allah. Sedar-sedari semoga Allah lindungi kita daripada istidraj. Nikmat yang Allah beri berganda-ganda yang hanya menjauhkan kita daripada Tuhan dan membawa masalah besar di hadapan kematian. Inilah yang terjadi kepada Firaun dan bala tentera. Itulah hari mereka diangkat sebagai pahlawan, mendapat tepukan gemuruh daripada seluruh rakyat Kibuti. Firaun mahu pemergian bala tenteranya berada dalam satu pesta keramaian yang paling berprestij. Dia mahu ada pesta paling besar untuk memberi semangat dan motivasi kepada bala tenteranya. Tiba-tiba Al-Quran kata mereka hanya menuju ke lubang kubur. Mereka meninggalkan Mesir bukan untuk menakluk Bani Israel. Mereka meninggalkan Mesir untuk tujuan tidak pulang lagi ke tanah-tanah yang mereka bangunkan selama ini. Mereka pergi untuk tidak pulang kepada suami dan anak-anak isteri dan anak-anak mereka. Mereka pergi buat selamanya untuk berkubur di Laut Merah. Mereka pergi buat kali penghabisan hidup atau muka bumi. فَأَخْرَجْنَاهُمْ min jannatin wa'uyun wa kunuzin wa maqamin karim kami yang keluarkan tentera-tentera fir'aun untuk mereka tidak lagi dapat melihat kebun-kebun indah dengan mata air-mata air yang terhidang di dalam panorama luar rumah mereka dan kami juga tinggalkan mereka kami biarkan mereka meninggalkan kunus harta-harta yang mewah uh, dengan multi account yang ada simpanan mereka uh -huh. dan pangkat-pangkat mereka yang tinggi. Kata Allah Ya Maha Ya Hamka, mereka semua dikeluarkan Allah untuk mati dalam laut sehingga tidak bertemu jasad tubuh dan batu nisan mereka. Uh -huh. Betapa hari itu adalah hari penghinaan buat mereka. Uh -huh. Itulah demikiannya baiklah. Tetapi ustaz kita manusia Hidup kita umpama roda ustaz kan. Kadang-kadang hmm. kita di atas, kadang-kadang kita di bawah. Tapi bila di bawah tu janganlah uh, putus asa, putus harapan yang penting sentiasa maintain dan juga uh, dengan matlamat, matlamat utama kita yang kita sebut pagi tadi dan jangan berhenti doa. Yeah. Uh, jangan never never ever give up baiklah. Uh, kita teruskan uh, asyuraat dengan ayat yang ke-59 demikianlah keadaannya dan kami jadikan semua peninggalan Firaun dan tenteranya milik Bani Israel sebagai pusaka. Ustaz. Uh, inilah sebenarnya janji Allah taala kepada kaum Bani Israel bahawa perpindahan atau penghijrahan mereka keluar daripada bumi Mesir pada malam itu ke tanah dan juga bumi yang baharu sebenarnya membawa tuah dan juga kebaikan kepada mereka dan juga ustaz. Apakah yang dimaksudkan dengan peninggalan Tinggalan Fir'aun dan tentera ini akan menjadi milik... ...kaum Bani Israel. Sudah tak sudah, Puan Farah? Ayat yang sedang kita lalui ini... ...walaupun cerita pasal tentera Fir'aun... Mm -hmm. ...on the way ke Laut Merah... ...ia juga ada cerita tentang konsep rezeki. Tahu, Tuan-Tuan? Konsep rezeki. Mm -hmm. Maksud saya begini. Allah kekadang mengeluarkan kita daripada rezeki yang kita dapat selama ni fa akhrajnahum kami keluarkan kamu daripada rezeki yang kamu dapat selama ni maksudnya apa kita mengalami kesempitan rezeki Allah. kita tak dapat apa yang kita nak Allah. selama ni rupa-rupanya kerana apa kita lalai daripada tuhan Allah. kita lupa apa tuhan perintah dan larang pada kita lalu prinsipnya bila kita menghadapi kesempitan rezeki kembali pada dia agar dia mengembalikan apa yang kita hilang selama ni itu yang digambarkan pada cerita tentera Fir'aun. Allah jauhkan mereka daripada rezeki-rezeki yang Allah beri selama ini. Kerana mereka lupa peringatan Tuhan menerusi Nabi Musa. Dan sekarang ini Allah menyebut, Kedalika wa awrathnaha bani Israel. Ingat tuan-tuan, ada waktu kita jadi macam bani Israel. Kita kesempitan, kita miskin di Mesir, kita tak dapat nak makan mewah macam orang-orang Mesir. Bersabar. Dan kena percaya apa yang Puan Farah sebut tadi, roda. The time will come, Allah akan putar roda ini dari bawah naik ke atas. Dari hina menjadi mulia, dari gelap kepada cahaya. Jadi maksud ayat 59, the time will come. Bani Israel akan menguasai jannatin wa'uyun. Bani Israel akan menguasai kunuzin wa maqam karim. Mereka akan dapat semua ni. Tetapi kata ahli tafsir ayat 59 ini, mengambil masa 50 tahun untuk berlaku. Maksudnya apa? Mm -hmm. Allah kurniakan kegemilangan kerajaan, kekuasaan, kepimpinan dunia kepada Bani Israel lebih hebat daripada kekuasaan Firaun mm -hmm. selepas lebih daripada 50 tahun. Nak yeah, katanya Allah. Allah pusing roda tu mengambil masa tuan-tuan. Mm -hmm. Wallahu alam. Allahu akbar tu dia dalam lebih kurang 50 tahun ustaz eh hmm. bukan 5 hari bukan 50 hari 50 tahun alhamdulillah siapalah yang mampu bersabar dan bersyukur itu masya-Allah maka beruntunglah dia baiklah em um... Okey, tadi kita dah memahami konsep rezeki macam ustaz uh, sebutkan tadi. Kali ini kita nak selami ayat yang ke-60 pula maka Firaun dan tenteranya pun mengejar mereka ketika matahari terbit. Uh, uh -huh. Ustaz, maksudnya perintah Allah keluar kepada Nabi Musa waktu tengah malam. Uh -huh. Maksudnya mereka keluar pada tengah malam dan kemudian sampai waktu siang ke bagaimana keadaan itu berlaku dan juga uh, Maksudnya perancangan Fir'aun sejak awal lagi adalah hasil pengalamannya iaitu menyerang dalam keadaan musuh tidak tahu dan tidak bersedia. Memang uh, apa Fir'aun ni memang confident lah. Hashtag confident <laughs> sangat. Baiklah Mohon, tak ada buruk-buruk Ustaz. Uh, okay. uh, kalimah yang digunakan di sini adalah Mushriqin. Ha, jangan salah baca tuan-tuan. Mm -hmm. Musyriqin salah. Mm -hmm. Bukan kaf. Qaf", musyriqin". Sekarang ni pukul menghampiri pukul 8. Tadi mm -hmm. kita baru melalui apa yang disebut sebagai syuruq. Uh -huh. Waktu di mana matahari, zat matahari telah munculkan dirinya yeah. Syuruk adalah waktu terbit matahari So Musa telah mengeluarkan Bani Israel Mungkin pukul 9 malam Mungkin pada pukul 10 malam Dan tantah pukul 1-2 pagi Kerana itu maksud Asri Keluar pada waktu malam Dan mereka punya perjalanan barangkali 50km 100km Akhirnya sampai di Laut Merah Allah Ta'ala punya perancangan uh -huh. Ketika mereka yakni Bani Israel menghampiri Laut Merah. Mereka sudah berada pada waktu syuruh. Maka Fir'aun waktu ni baru dia menggerakkan bala tenteranya. Bangun, bangun, bangun semua kita seorang Bani Israel. Kita dapat tahu daripada drone kita mereka sedang berada on the way ke Laut Merah. Dan akhirnya Allah menunjukkan Fir'aun melakukan serangan serbuan pada waktu matahari terbit. Dua pengajaran. Pertama musuh-musuh Islam dia tunggu masa anda bermalas-malasan. Kerana waktu matahari terbit bagi orang yang tak ada iman dia bukan waktu solat fardu subuh. Dia waktu mengantuk, malasnya, tarik selimutnya, hmm. waktu tu musuh menyerang. Maka kata Syekh Mutawalli Shaarawi, "Kaum muslimin jangan jadi orang yang bermalas-malasan waktu syuruq." Kena benar-benar aktif waktu syuruk Faham. apatah lagi waktu duha Faham. Waktu duha adalah waktu orang Islam menang Faham. Dari sudut pekerjaan mereka Faham. Kalau kita masih lagi tarik selimut Tak payah bicara pasal musuh Islam Kita boleh menang Artinya kita belum lagi ada kemampuan Yang kedua Allah Ta'ala nak tunjukkan Hebat macam mana pun rencana Firaun Kononnya nak menyerang masa Bani Israel tengah mengantuk Beratur yeah. nak pergi bilik air Nak gosok giginya Rencana aku adalah musyrikin Matahari terbit represent ajaran Nabi Musa Cahaya Kegelapan representnya Fir'aun So matahari ni akan terbit Kegelapan dah tak boleh melawan InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala akan beri kemenangan Sebagaimana Fir'aun tidak boleh menghalang matahari terbit Itulah peristiwa di Laut Merah sebentar lagi Baiklah Apabila matahari terbit Maka adalah yang mula perasan Bahawasanya mereka sedang diintip Ataupun diekori Dan mula dah rasa takut-takut Alamak berjaya tak? Selepas ini sambungannya dalam Assalamualaikum. Subhanallah Masih lagi dengan Kisah 10 Muharram kita bersempena dengan hari ini Hari uh, Untuk kita berpuasa sunat Hari Ashura MasyaAllah Baiklah terima kasih Puan Siti Zainab Ismail Di Facebook TV Al Jizrah Pagi ini uh, Apabila kita dalam kesempitan Bersabarlah Allah akan putarkan Dari gelap kepada terang Kembalilah kita kepada Allah Allah akan memberikan Rezeki yang kita kehendaki Terima kasih Syukur saya ada uh, Followers yang begitu berkualiti Seperti ini Yang saling ingat-mengingati uh, Dan juga uh, Sudi tuliskan uh, Typekan note untuk kita semua. Masya Allah, baiklah. Uh, ada juga yang bertanya ni, slot Ustaz, slot Ustaz Syari setiap Isnin ke? Ah, dah sudah. Ustaz setiap Isnin, Ustaz kena datang, saya tak tahu Ustaz. Baiklah, kita <laughs> akan sambung sambungan uh, bagi ayat uh, yang ke-61 hingga ke-62 di halaman 370 surah ash shuara Baiklah, setelah kedua-dua kumpulan itu nampak satu sama lain. Jeng, jeng, jeng. Berkatalah, orang-orang Nabi Musa sesungguhnya kita akan dapat ditawan. Nabi Musa menjawab, tidak. Jangan fikir perkara itu akan berlaku. Sesungguhnya aku sentiasa disertai oleh Tuhanku Dia yeah. akan menunjuk jalan kepadaku Masya Allah, yeah. begitu Confident sekali Nabi Musa AS Baiklah Ustaz, dalam menguruskan ketakutan Puak-puak uh, uh, Bani Israel yang mengikuti Perjalanan Nabi Musa AS dari tengah malam tu Jadi bagaimana Ustaz Nabi Musa menguruskan saat-saat getir ni Ustaz Ah, kalaulah saya produser filem Puan Farah, memang nak difilemkan apa yang sedang kita lalui ini. Terbaiklah Ustaz. Setiap kali 10 Muharram, ambillah kesempatan untuk melakukan perbincangan dengan anak-anak, dengan isteri, bahkan di perangkap masjid dan surau untuk discuss, untuk bincang surah Asy-Syu'ara halaman ni tuan-tuan. Biar jadi satu budaya kita berbincang secara ilmiah apa sebab orang-orang Yahudi berpuasa hmm. dan Rasulullah memerintahkan agar kita berpuasa yeah. supaya barangkali kita fokus kepada cerita yang terjadi di zaman yang lampau baik sekarang ini pada ayat 61 Allah taala sedang gambarkan mata ke mata mata bertentangan mata hmm. Musa dan Bani Israel falamma tara al-jama'an akhirnya bila matahari terbit Alamak Depo sampai dah. Habislah kita. Itulah. Ucapan habislah kita Inna mudarakun Lembing mereka akan kena kita Diorang punya Kalau bahasa sekarang ni pistol diorang peluru Diorang akan kena kita Musa Kau nak bawa kita ke mana sebenarnya mm -hmm. Sekarang di hadapan kita Laut Merah Di belakang kita Fir'aun Dah tak ada kubur ya dekat Mesir Sampai nak dibawa kita mati di sini. Jadi tuan-tuan, hidup kita ni kekadang dikepung oleh orang yang sentiasa pesimis. Mm -hmm. Lidahnya selalu mengungkapkan ucapan yang toksik ataupun merosakkan iman. Mm -hmm. Seperti ucapannya Allah tak bantu kita macam ni nih. Mm -hmm. Nak gantung nak nak letak pegantungan pada siapa nih. Mm -hmm sebab ayat 61 dirakamkan Allah yang bercakap begini bukan Bani Israel. yang cakap ni adalah ashab tuan-tuan boleh bulatkan kalimah itu ashab ni orang yang paling rapat dengan Musa kerana mereka adalah nuqaba mereka pemimpin 12 kabilah ahli majlis syura kepada Nabi Musa tiba-tiba orang yang paling rapat dengan Nabi Musa boleh kata habislah kita kau nak bawa kita ke mana sebenarnya kita akan mati di sini innalamutrakun mereka menggunakan logik akal kerana buntu sekarang tuan-tuan hmm. semua kita akan menghadapi situasi ya. laut merah betul kita tak jumpa jalan puan farah kat depan kita masalah kat belakang kita masalah di hadapan kita lautan ganas di belakang kita firaun yang bakal mengganas kita semua akan lalui peristiwa ini tetapi adakah prinsip kita prinsip nabi Musa Maka tolong hafal ayat 62 tuan-tuan. Mm -hmm. Bila kita menghadapi musibah, Hafallah doa Nabi Musa ini. Baginda tidak terpengaruh dengan apa yang diucapkan oleh kawan-kawan dia. Baginda bukan orang yang mudah berpengaruh dengan apa yang kawan-kawan duk sembang dalam WhatsApp group yang melemahkan iman kita. Allah. Mm. Oh, no. Bahkan Nabi Musa mm -hmm. kata, "Qala kallaa inna ma'iyar rabbi sayhdini." Berhenti cakap begitu. Sesungguhnya Allah sentiasa bersama dengan aku Dan dia akan beri hidayah Hidayah ni tuan-tuan bukan hanya faham agama Hidayah juga adalah jalan keluar daripada kebuntuan masalah hidup di dunia So tolong hafal ya eh? Ayat hmm. 62 ini mudah-mudahan jadi kekuatan pada kita insyaAllah InsyaAllah amin ya Rabbul Alamin Kita boleh sama-sama menghafal dan juga praktikkan dalam kehidupan seharian kita Ayat yang ke-62 ya eh? uh, Surah Ash-Shuara ini apabila kita ditimpa ujian Maka kita lafazkan, kita amalkan ayat-ayat ini insyaAllah Mudah-mudahan baiklah Ustaz Antara tak tercapai di akal kita dalam situasi itu, keadaan itu Kalau kita menjadi pengikut Nabi Musa AS ketika itu Mungkin ayat-ayat keluar pada mulut kita Ustaz matilah kita Ustaz Mati, ya, Mana nak lari, mana ni? baik kan, nak lari mana ni baiklah kita teruskan dengan kisah ini ayat yang yang ke-61 uh, ayat yang ke-63 dan juga 64 baiklah lalu kami wahyukan kepada nabi Musa pukullah laut itu dengan tongkatmu Setelah dipukul maka terbelahlah laut itu lalu air setiap bahagian yang terbelah itu terangkat seperti gunung yang besar dan kami dekatkan golongan yang lain itu ke tempat itu. Masya Allah subhanallah baiklah kisah yang basyur ini kita dengar uh, hari daripada kecil lagi ustaz. Uh, selalu ustazah kita ustaz kita menceritakan kisah-kisah ini memang satu kisah yang cukup popular daripada hmm. kita kecil lagi baiklah ustaz. Hikmah di sebalik pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan Nabi Musa AS pun tak tahu ustaz eh mukjizat daripada tongkat itu. Jadi apa kisahnya ustaz? Allahumma salli ala Muhammad. Bila kita buntu ya, pertama sekali terus ucapkan doa. Seperti Musa. Beliau memang tak tahu macam mana Allah nak bantu. Bagi dia memang tak tahu. Bahkan tongkat pada tangan kanan Nabi tu pun Nabi tak nampak Mungkin boleh beraksi kali kedua. Nabi tak nampak. Kita pun akan buntu. Tetapi jangan tinggalkan doa. Dan jangan tinggalkan istighfar. Jangan tinggal istighfar. Ini juga adalah cara Allah beri ilham kepada kita. Sebab tadi kita lalu. Wa'aw kali pertama. Ini kali kedua. Fa'aw kalau anda perasan. Dan ke kedua-dua Allah menggunakan kalamah ini. Bagi mengajar kita. Jalan keluar daripada kebuntuan dan musibah. Faauhaina kali pertama adalah selepas cerita ahli-ahli si Firaun beristighfar memeluk Islam. So jalan keluar daripada musibah istighfar. Jalan kedua keluar daripada musibah doa. Lalu muncullah faauhaina kali kedua subhanallah. Apa yang sekarang di hadapan mata kita adalah peristiwa yang amat besar terjadi. Inilah mukjizat yang ke-12. Menurut kira-kira saya ya. Mu'jizat yang Allah masih lagi nak beri peluang kepada Fir'aun Agar bertaubat segera Jangan bertaubat bila nyawa di sini Jangan bertaubat bila terkena ombak laut sebentar lagi Tetapi mamat ni <laughs> Hamba Tuhan ni Dia Allah nampak mu'jizat yang ke-12 sekalipun Sebelah mu'jizat dia dah, dia dah uh, sampahkan Tetapi ini berlaku dia tetap anggap sihir ini semua CGI belaka. Allah. Amboi. Oh, Tuan-tuan, mari saya gambarkan pada anda. Allah memberikan wahyu kepada Musa. Uh -huh tongkatmu mana mm -hmm. tongkatmu mana kadang kita lupa solution masalah ni ada dekat dengan kita namanya ayat Allah kita duduk meraba-raba cari Aduhai. macam mana nak keluar macam mana nak okay, keluar daripada masalah ni ada tips tak ada kaedah atau pergi jumpa orang tu pergi jumpa orang ni kadang kita kadang terlupa jawapan tu ada dekat dengan kita di tangan kanan kita kita duduk pegang Quran tu dan dalam konteks Nabi Musa Allah kata mana tongkat kamu pukul laut itu sekarang Mm -hmm. Dan bila Musa pukul pukul ni dia nak represent kekuatan. Faham? Sebab tak ada orang pukul melainkan orang yang kuat. Mm -hmm. So Musa jangan tunjuk lemah di hadapan Firaun. So pukul laut merah. Fan fan falaqa fa kana kullu firqin qabda alazim. Ya ilahi betapa besarnya ayat ini. Okey tuan-tuan, kita tak ada pengalaman duduk di laut merah terbelah. Aduhai. Jauh sekali. Dan tak ada Bani Israel umur 2000 hmm. tahun yang hidup sekarang untuk duduk di sini bercakap pasal peristiwa yang dia nampak. Hmm. Terima kasih Allah kau tunjukkan gambaran ini dalam Quran. Sehingga dia berlaku di hadapan mata kita. Fampalaka terbelah menjadi dua. Dan setiap belahan itu seumpama taud. Taud ini gunung yang kuat tak bergerak. Anda kena bayangkan sekarang laut merah itu sedang ada dinding. Ya. Hmm. Ha -ha. ...dinding yang sangat tinggi tidak lain daripada air juga. Entah-entah air itu membeku tiba-tiba... ...membentuk dinding yang tinggi dan seperti gunung... ...dan tidak mengalami pergerakan. So, air ombak yang ganas telah tidak kena kepada laluan ini. Tiba-tiba macam ada frozen kat situ. Yeah. Ada ais kat situ. Yeah. Dan Allah SWT, al ia terlalu tinggi. Ini perkara yang tidak boleh diperjelaskan oleh sains... Jangan cuba saintifikkan ayat ini. Kerana ia mukjizat yang Allah kurniakan untuk keselamatan Bani Israel. Subhanallah, masya-Allah, tak boleh nak nak digambarkan dengan akal kita bagaimana ya, hmm. gunung yang begitu tinggi, besar. Allahuakbar. Baiklah ustaz. Uh, semalam juga ustaz apabila saya membaca kisah ini adalah yang keluar di Facebook dan sebagainya. Jadi ada ada persoalan yang yang bertanya tentang tongkat itu, ustaz. Hmm. Tongkat itu memang sentiasa ada dengan Nabi Musa alaihi atau bagaimana ustaz? Ah uh, tersirat dan tersurat yang tadi Ustaz dah kongsi dah. Makanya bila apabila apa, kita diuji itu, maksudnya kita berhadapan dengan saat getir dan sebagainya, jangan dilupakan. Maksudnya tongkat itu adalah umpama kita jangan lupa kepada Allah, jangan lupa doa-doa kita yang sepatutnya kita lafazkan. Mohon pencerahan. Kadang-kadang saya pun baca ayat ini tertanya-tanya. Takkanlah tak ada seorang pun uh, ashab, orang-orang uh -huh. kanan Nabi Musa, Hatta Harun pun alaihi salam. Takkan tak ada seorang pun berkata, Musa kita dah buntu ni takkan sesuatu tak boleh dibuat oleh tongkat kamu. Mhm. Bukankah tongkat ini ada track record yang cemerlang? Bukankah tongkat itu dari kayu mati menjelma jadi ular gergasi dan menelan ular-ular sihir di stadium Firaun itu? Mhm. Dah telah menyebabkan pengislaman 70 orang ahli sihir terbaik. Mana tongkat tu do something. Tak ada seorang pun sebut tongkat mana tongkat mana tongkat kita memang boleh mudah lupa. Ayat Allah ada peranannya bila kita buntu. Hatta Musa sekalipun terlupa dan kita kena ingat, tongkat is nothing. Ia hanya ayat Allah. Baik. Jadi, yang menyebabkan tongkat itu boleh membelah lautan bukan tongkat. Jangan disembah tongkat itu. Baik. Tetapi sembahlah Allah yang membelah lautan dengan asbab pukulan tongkat Musa. Tongkat ni sebenarnya dah lama Musa guna 10 tahun di Madian. Tetapi begitulah Allah. Sesuatu yang logik kita kata rapuh. Ialah bila Allah perintah pukul, Puan hmm. Farah. Hmm. Boleh patah. Tapi tak patah-patah. Jadi Subhanallah, ini perkara yang kekadang kita terlupa. Hmm. Kita sangka ayat Allah ini lemah, tidak kuat. Tetapi sebenarnya dia boleh memukul hati-hati yang keras. Lalu kita boleh terasa kehebatan Allah di hadapan hmm. mata kita. Allahu akbar, Allah Maha Besar. Masya-Allah, baiklah uh, kita akan teruskan asy dengan ayat yang ke-65, ke-66. Sama-sama kita fokus ter uh, terjemahannya terlebih dahulu dan kami selamatkan Nabi Musa serta orang-orang yang bersama dengannya seluruhnya. Kemudian kami tenggelamkan golongan yang lain yang mengejarnya. Baiklah, pengakhiran yang pastinya bagi orang-orang yang beriman dan sebaliknya bagi mereka yang bermusuh dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah ustaz. Uh, ada juga jalan cerita yang mengatakan Uh, Fir'aun tenggelam, pengikutnya tenteranya teng tenggelam dan kemudian ada juga kisah yang mengatakan uh, Fir'aun sempat bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Benarkah cerita itu Ustaz? Benar uh -huh. Fir'aun uh, telah dirakamkan Al-Quran melafazkan keinsafan dan uh -huh. taubat uh -huh. tetapi sudah terlambat taubat uh -huh. jangan terlambat, itu pun hashtag juga tu. Yeah, <laughs> ya, taubat jangan terlambat supaya tidak menjadi Fir'aun kita uh -huh. ini wal'ayatubillah uh -huh. Baik. Uh, wa, uh, wa azlafna thammal akharin. Okey. Allah Ta'ala sedang menonjolkan pada kita dengan menggunakan kalimah thamma. Bukan thumma ya, thamma. thamma. Yang bermaksud isim isyarah hunak. Maksudnya, apabila Allah menjadikan Musa dan Bani Israel berjaya merentas daerah, merentas daerah pula dah. Berjaya merentas Laut Merah. Ya, Uh, dan Allah gambarkan dalam surah Taha bukan hanya laut terbelah Allah gambarkan tanah tu pun jadi kering yabasan. Mhm. Mm man, mana mungkin laut merah terbelah okey dah. Itu pun dah menakjubkan tapi anda nak berlari ni tanah tu selut. Tanah tu basah. Susah kita nak berlari. Jadi Allah jadikan tanah laut dasar laut jadi kering. Mm -hmm. Ini kerja siapa? Sekali lagi saintis tak boleh nak perjelaskan benda ni. Ya. Yeah. So masa mereka berlari laju itu Ya. Allah Taala bawa kamera pergi kepada Firaun di hujung sana. Mm hmm. Sama itu menunjukkan kamu tengok Firaun kat hujung sana. Dia tengah termenung. Mm hmm. Macam mana laut Merah ni terbelah? Ini kerja siapa ini? Mm -hmm. Allah Allah Taala tengah gambarkan ketika Musa dah berjaya lepas mm -hmm. dengan seratus ribu Bani Israel yeah. itu dah berjaya sampai mm -hmm. ke tebing tu. Di situ Firaun tidak terus gopogapa masuk ke laut Merah. Dia macam berfikir. Kalau kalau aku masuk ni lautnya selamat ke uh -huh. tidak? Jadi apa sebenarnya berlaku tuan-tuan tunggu sekejap lagi saya akan cerita kepada anda apa sebenarnya sedang berlaku pada Firaun menjelang kemasukannya ke laut merah. Mm -hmm. baiklah uh, kita nak kita nak tahu juga kisah selanjutnya ini seterusnya menjadi kesimpulan penutup kita pada hari ini ayat yang ke-67 dan juga ayat yang ke-68 semuanya selepas ini dalam assalamualaikum. Masya-Allah sampai sudah kita di blog yang terakhir sekali alhamdulillah sempat kita sampai ke ayat yang terakhir 67 hingga 68 dan juga terima kasih rakan-rakan Facebook kita pagi ini di TV Ahli Hijrah bila buntu dilanda masalah yang pertama jangan berhenti uh, berdoa dan juga istighfar uh, yang kedua gunakan tongkat di situ solusinya ialah ayat al-Quran yang kita kadang-kadang terlupa yeah. ayat al-Quran boleh memukul hati yang keras ayat al-Quran uh, berjaya membawa kita kembali kepada Allah terima kasih yeah. terbaik puan Harnisah Tajudin dan semua semua oh, hashtag taubat jangan terlambat. Sebab kata Ustaz tadi <laughs> semua rakan-rakan Facebook kita terima kasih. Taubat jangan terlambat. Mudah-mudahan kita semua sempat bertaubat dan diampunkan segala dosa-dosa kita. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baiklah. Kita teruskan cerita kita Ustaz. Makin lama makin seronok untuk kita sama-sama menghayati. Dan juga bolehlah kita praktikkan dalam kehidupan seharian kita seperti Ustaz uh, sebutkan tadi. Baiklah. As Syuara ayat enam, 67 hingga 68 saya bacakan terjemahannya sesungguhnya pada peristiwa yang demikian terdapat satu tanda yang membuktikan kekuasaan Allah dan dalam pada itu kebanyakan mereka tidak juga mahu beriman dan sesungguhnya Tuhanmu wahai Muhammad dialah sahaja yang maha kuasa lagi maha mengasihani surga Allahu alazim Allahu akbar uh, baiklah mohon ustaz Tadabur dulu ayat kita ada juga ustaz dah janji tadi nak sambung cerita uh, ramai yang nak tanya ni uh, ustaz sambunglah cerita tadi okey kita kita tahu laut merah terbelah. Mm -hmm. Dan Bani Israel berjaya lepas. Yeah. Berjaya lepas. Okey, dah lepas dah. Lepas dah. Mm -hmm. tu ribu lepas. Okey. Dan kita boleh uh, logiknya adalah bercantum balik. Eh. Mm -hmm. Bercantum balik lah laut tu. Allah tak tak bagi Fir'aun lalu. Tapi Allah tetap kekalkan mm -hmm. air laut tu. Mm -hmm. Fir'aun duduk berfikir, air lain macam kenapa terbelah. Okay. Kalau air laut ni memihak kepada Musa, bercantum saja jangan jangan biar kita orang lalu. Kalau kita orang lalu kita bunuh Bani Israel kat tebing tu nanti. Mm -hmm. Dan Musa alaihissalam pun dalam surah Ad-Dukhan ayat 24. Musa ni dia, dia dah sampai tebing, mm -hmm. dia nampak daripada jauh tu barangkali satu kilometer mm -hmm. Firaun dan tentera-tenteranya sedang sedang tawakuf, sedang sedang berfikir nak buat apa. Musa ni Allah sebut dia nak dia nak halakan balik tongkat tu ke laut. Supaya kembali bercantum. Musa sendiri tak nak Firaun datang. Maksudnya mm -hmm. dah pergi baliklah kau orang. Padapadalah kau orang hidup tanpa kita orang Bani mm -hmm. Israel. Mm -hmm. So Musa tak nak Firaun datang bunuh dia orang menerusi laut merah kalau kalau tidak tak ada faedah. Laut merah tu terbelah. Yeah. Tetapi Allah Taala kata watrukil bahra rawhan. Musa jangan jangan hala tongkat tu ke arah air laut itu. Mm -hmm. Biarkan air laut itu kekal terbelah mm -hmm. dan biarkan Firaun itu masuk ke dalam. Laut merah. Oh, kamu sangka kamu akan dapat apa kamu nak Firaun ya? Kamu sangka kamu akan dapat apa kamu nak ya? Tetapi sebenarnya itu perangkap untuk kamu. Tuan-tuan dalam hidup kita jangan sangka semua benda yang kita rasa baik baik saja, entah-entah dia buruk. Asan tuhibbu huwa sharrun lakum. Barangkali benda kita selalu suka tu hmm. Adalah keburukan buat kita. kita. Sentiasa hmm. berwaspada. Jangan jadi Firaun yang mendapat penasihat-penasihat yang always memotivasikannya untuk melakukan keburukan. Jadi kita sedang diperlihatkan dengan uh, peristiwa di mana Allah Subhanahu sedang mendidik kita dua perkara. Dua nama dia. Anda boleh lihat pada ayat 68 Al-Aziz Ar-Rahim. Dua nama Allah inilah yang kita dapat simpulkan daripada peristiwa Laut Merah. Al-Aziz Al-Ghalib, Al-Nasir yang sentiasa menang, mm -hmm. yang tidak boleh ditumbangkan walaupun oleh super power Fir'aun. Lihat di Laut Merah, Allah benam mereka. Allah tidak mahu Musa saja selamat. Mm -hmm. Tetapi Fir'aun tidak berlaku apa-apa. Allah nak orang bercakap-cakap bukan hanya tentang Musa telah berjaya membebaskan Bani Israel. Mm -hmm. Aku nak penduduk dunia bercakap tentang misterinya kematian Fir'aun. Macam mana tenteranya yang boleh mati katak Macam tu sahaja Dan kedua nama Allah Ar-Rahim Allah dengan penuh kasihan belas Allah jadikan Bani Israel Selamat dan menuju Ke tanah yang dijanji ke Jadi itu kita punya rumusan Daripada ayat 67 dan 68 Tuan-tuan Masya Allah Uf, Saya rasa meremang bila Ustaz cerita tadi Kenapa Allah biarkan lama Laut merah tu terbelah begitu saja? kalau lah kita boleh filemkan filem mat kilau why not ustaz <laughs> kalau kita boleh filemkan kisah-kisah agung seperti Wah, ini Allah Allahu akbar dapat pula dipertontonkan oleh anak-anak kita hmm. masya-Allah terlalu banyak pengajaran dia subhanallah baiklah ustaz maksudnya ustaz agama kita ni jelaslah bukan sekadar berlandaskan kisah dongeng kisah yeah. yang direka-reka dan juga uh, bukan sekadar seronok untuk didengar berulang-ulang kali hmm. kan walaupun kita dah dengar kisah ini daripada kecil tapi ia tetap memberikan kita pengajaran ia tetap menakutkan kita dan yeah. mampu memberikan yang terseribu satu kesan di dalam diri dan juga hati kita sebenarnya Pak Elosa. Kesimpulannya Ustaz yang boleh kita ambil daripada keseluruhan ayat kita. Ayat yang ke-52 hingga ayat ke-68 Ustaz. Apa yang kita boleh ambil Ustaz pagi ini? Pertama sekali kita kena ingat bila kita jumpa cerita dalam Al-Quran ingat dua B. Ha, ingat dua B. Pertama ia kisah benar bukan kisah yang dipetik daripada ucapan orang-orang zaman berzaman yang ada tokoh tambah. Mm -hmm. Ia adalah cerita yang dipaparkan Allah yang Maha Hidup semasa peristiwa itu berlaku. Mm -hmm. Allah itu Maha Hidup. Sampai sekarang sampai bila-bila mm -hmm. Allah itu telah merakamkan cerita ini seolah-olah anda dapat melihat sendiri anda walaupun tidak sempat hidup pada peristiwa Laut Merah. Allah seakan-akan menonjolkan depan mata anda. Ia adalah kisah benar. Yang kedua, ini yang paling penting. Kisah-kisah Quran adalah kisah yang berkait dengan kehidupan kita. Ia bukan hanya kisah sejarah. Namun untuk mengaitkan dengan kehidupan, kita perlu kepada tadabur Al-Quran. Kita perlu kepada tafsir, faham dan kemudian tadabur. Sebagai contoh, kita mungkin bertemu dengan cerita Laut Merah Terbelah. Allah Ta'ala menggunakan kalimah Famfalaqa Famfalaqa Laut merah terbelah menjadi dua Jadi tuan-tuan Kalimah falaqa Juga membentuk satu surah Di penghujung Al-Quran Yang kita boleh hafal Kita barangkali tak boleh hafal ayat 62 tadi Doa Nabi Musa Apatah lagi seluruh cerita Nabi Musa dalam laut merah ini Kita tak boleh hafal Kita mungkin orang yang tidak berlatih Untuk menghafal tetapi takkan nak bagi tahu saya surah al-Falaq tak boleh hafal. Jadi bila kita ditimpa musibah buntu tak tahu jalan keluar. Mm -hmm. Ini antara surah tiga kul yang wajib kita baca. Kerana kalimah Falaqa, artinya terbelah untuk keluar kehidupan. Mm -hmm. Kul a'udzu birabbil falaq. Ya Tuhan kami memohon perlindungan daripada kamu yang mencipta kehidupan dengan proses terbelah. Ya, ibu nak lahirkan anak ya. pun kena proses terbelah selepas 9 bulan baru keluar anak. Apa ni benih dalam tanah pun kena terbelah baru keluar dia punya pucuknya itu. Jadi Allah membelah laut merah untuk kehidupan Bani Israel, Allah yang sama dengan asbab surah Al-Falaq mudah-mudahan membelah kekusutan kegelapan kehidupan kita dan mendatangkan solusi jalan keluar mudah-mudahan. Jadi tuan-tuan itulah kehebatan fam Falaq dan suratul falak insyaallah insyaallah mudah-mudahan dia membuatkan kita throwback bila ustaz cakap tentang ujian uh, dugaan yang datang tu throwback uh, PKP yang berlaku hmm. Dua tahun yang lalu, Allahu Akbar, kita sendiri yang rasakan sebenarnya ramai hmm. antara kita yang rasa. Kenapa Allah bagi kita rasa tu Allah. Wallahu alam baiklah. Uh, Okey, saya nak baca satu soalan daripada hmm. rakam Facebook kita, Puan hmm. Nordiana Nana. Adakah taubat Firaun itu tidak diterima kerana nyawa sudah berada di kerongkong atau kerana Firaun tidak ikhlas dalam bertaubat? Mohon penjelasan ustaz. Taubat yang tidak pada masanya. Uh -huh. Walaupun anda sudah bersungguh-sungguh menginsafi dan mengakui anda bertaubat apabila nyawa telah sampai di sini. Uh -huh. Selepas bertubi-tubi peringatan daripada Tuhan, ia adalah taubat yang tidak diterima. Artinya sudah terlalu banyak sebab Allah datangkan daripada luar yang memanggil anda wake up call untuk bertaubat. Tetapi inilah sifat Fir'aun, menangguh-nangguh, menangguh-nangguh dan menangguh-nangguh taubat hingga ke detik Allah tidak lagi menerima taubat. Dan jangan kita lupa, Fir'aun bertaubat hanya untuk mengelakkan maut. Kerana beliau telah melafazkan apa yang dirakamkan di dalam surah tu Yunus. Mm -hmm. Al-an wa qad asaita uh, maaf uh, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin. Sehingga kan dalam lafaz taubat pun dia tak boleh nak sebut Allah. Dia tak boleh nak sebut Rabbus Samawati wal Ard. Dia hanya menyebut ya, ya, tolong tolong aku dengan ini beriman kepada Tuhan, Tuhan siapa? Tuhan yang Bani Israel beriman tu. So dia memang menunjukkan pada kita dia tidak benar-benar dengar yeah. ceramah Nabi Musa uh -huh. pasal Allah Faham? Tuhan semesta alam pencipta langit bumi. Dia sekadar melafazkan untuk selamatkan saya daripada hamba saya tak bersedia untuk menghadapi kematian ini semua please do something Tuhan. Uh -huh. Itu bukan taubat yang original. Yeah. Anda, dan dan jangan lupa taubat orang yang menyembelih ratusan ribu bayi lelaki takkan boleh terima macam tu sahaja aduhai dia tak ucap dia tak ucap minta maaf pun dia tak buat press conference pun bila kita buat zalim pada manusia and then kita bertaubat Allah terima taubat kita bila kita selesaikan dahulu taubat yang ada kaitan dengan kes yang menyebabkan kita babitkan manusia lain kita mencuri duit orang kemudian kita bertaubat mm -hmm. Mudah-mudahan Allah terima taubat kita selepas kita selesaikan dulu. Mm -hmm. Kita punya masalah dengan orang tu yang kita paham, mencuri tu. Paham. Sekarang anda Firaun, Firaun telah bertaubat. Tetapi dia tidak selesaikan dahulu jenayahnya menyembelih bayi-bayi Bani Bani Israel. Jadi tidak semudah itu taubat itu dapat diterima Allah. Ya, ia perlu kepada keikhlasan, ia perlu kepada uh, penginsaf, penginsafan. Dan ia perlu kalau ia membabitkan manusia yang lain, ia perlu kepada anda memberikan ganti rugi ataupun sekurang-kurangnya meminta maaf atas apa yang berlaku. Tetapi itu tidak dilakukan oleh Fir'aun. Sebab itu taubatnya tidak diterima. Allah akbar Ustaz. Maksudnya Ustaz, sama macam kita lah Ustaz. Kalau sekarang ni kita dengan leka lalai laganya, kemudian tiba-tiba ya. bumi ini hancur, habis musnah Ustaz, tiba hari kiamat kita hmm. tak sempat bertaubat that's it. Setakat itu sahaja. Ini pengajaran Tidak. yang boleh kita ambil. Maka hmm. nak bertaubat, jangan terlambat seperti Ustaz kata tadi. Hmm. Segerakanlah. Masya Allah. Baiklah. Uh, Ustaz, saya nak bacakan komen-komen dan rakan-rakan Facebook kita. Hmm. Ada yang mencuit hati juga. Ada yang mampu memberikan pengajaran dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak. Uh, ada yang mengatakan uh, taubat Ustaz ditangguh. Kelak terlambat, maka sia-sia. Terima kasih Ustaz dan sebagainya macam-macam uh, lagi lah yang mereka kata baiklah cepatnya masa dah nak habis uh, ada pula yang kata uh, sudah lama jatuh hati dengan ustaz saya tak tahu inna ustaz inna inna. sudah lama jatuh hati dengan ustaz sejak tadabbur surah Yusuf terima kasih hmm. Daihan Fat slot assalamualaikum puan normala nordin terima kasih banyak-banyak atas segalanya dan ada juga yang sudi mencatatkan banyaklah uh, pengajaran ayat kita pagi tadi masya-Allah uh, baiklah ada juga beberapa kata-kata yang mampu memberikan kita apa, uh, rasa sebab dan sebagainya usaha dan tawakal yeah. menghadapi dugaan hidup di dunia taubat jangan terlambat semoga Allah kurniakan kita taubat sebelum kita mati terima kasih kepada semua rakan-rakan Facebook kita pagi ini dan juga hari ini pagi ini secara eksklusifnya juga seperti biasa Ustaz ada bawakan uh, beberapa naskah buku uh, karya beliau uh, bersama dengan kita pagi ini silakan Ustaz untuk sama-sama memberitahu kepada penonton setia kita pagi ini Uh, saya menulis uh, buku terbaru saya di bawah Teduhan Kisah Zulkarnain Antara mesej penting adalah Bila kita ini melakukan sesuatu perkara kerana Allah mm -hmm. Allah akan berikan kepada kita ilham Ataupun rezeki idea dari arah yang tidak diduga Allah. Allah itu ada nama Badi' a. Badi' a ni satu nama Allah Yang bermaksud Allah sentiasa mendatangkan sesuatu mm -hmm. Solusi yang baru Yang tidak pernah berlaku sebelumnya tadi kita bincang pasal uh, Nabi Musa buntu. Tiba-tiba Allah datangkan satu bentuk satu bentuk uh, solusi yang tidak pernah disangka. Allah Taala bukan turunkan kapal-kapal daripada langit. Masya-Allah. Untuk Nabi Musa dan Bani Israel merentas laut merah. Peristiwa laut merah terbelah tak pernah berlaku. Sebelum Nabi Musa tak pernah berlaku, selepas Nabi Musa tak pernah berlaku. Ini maksud nama Allah Badia. Ah apa yang Allah hasilkan satu benda yang tak pernah berlaku sebelum ni Allah sentiasa kaya dengan idea Allah itu maha kreatif sebab tu Musa pun tak jangka ai solutionnya laut merah terbelah tuan-tuan dalam kisah Zulkarnain yang saya tulis ini ya. Yeah. kita pun tertanya-tanya macam mana Zulkarnain boleh bina tembok itu dengan tenaga rakyat tempatan jadi itu cerita Zulkarnain dalam buku Di Bawah Teduhan. Mudah-mudahan semua dapat berteduh di bawah kisah Zulkarnain. Dan yang kedua adalah buku Alam Tara, mm -hmm. terbitan uh, Tadabu Center dan rakan-rakan saya di mana ia adalah satu penjelasan tentang ayat-ayat yang bermula dengan tidakkah engkau melihat mm -hmm. ataupun Alam Tara. Jadi rupa rupanya sangat menarik buku ini saya dapati bercerita tentang kepentingan melihat isu-isu mm -hmm. masyarakat dengan pimpinan dan panduan daripada al-Quran. Segalanya boleh relate dengan al-Quran kan ustaz? Masya-Allah. Contohnya seperti kisah yang kita selami ini. memang ada yang berlaku macam ustaz kata berlaku dalam kehidupan seharian kita ditimpa ujian, musibah dan sebagainya. Baiklah ustaz. Uh, selain daripada boleh beli, beli dekat kedai buku online pun boleh ustaz kan? Betul, biasa baiklah. Terima kasih ustaz. Masya-Allah ustaz Muhammad Syahril Abdul Rahman, jurulatih utama Tadabur Center atas segala perkongsian ilmu, pengajaran Uh, ustaz ni kalau bab menjelaskan jalan cerita dalam al-Quran tu tu memang win lah. Terima kasih ustaz. Terima kasih. Dengan ayat-ayatnya mudah untuk kita faham. Terima kasih ustaz. Baiklah. Uh, sekian saja tadabbur kita pagi ini dengan kisah 10 Muharram. Mudah-mudahan dapatlah kita baca, faham, amal, kita hayati dan insya-Allah sama-sama kita praktikkan dalam kehidupan seharian kita. Doa tadi, ayat yang ke-62 surah Asy-Syu'ara sama-sama kita amalkan apabila ditimpa ujian, bolehlah jadi amalan harian. Jangan Betul. apabila ditimpa masalah sahaja. Kita sama-sama amalkan ayat yang ke-62 ni insya-Allah mudah-mudahan. Saya untuk edisi yang pertama ini insyaAllah jumpa lagi selepas ini dalam Assalamualaikum